Hai semua, Assalamualaikum. Bertemu lagi di Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk menu kali ni, Ayung nak sharekan resepi cara-cara membuat sayur goreng campur yang amat mudah dan begitu sedap sekali. Ayung hanya menggunakan stok ayam saja untuk perencahnya. Amat sedap dimakan begitu sahaja. Jom kita mula masak. Bahan-bahannya: 3 ulas bawang putih yang Ayung dah cincang kasar, 1 sudu kecil stok ayam, 1 sudu besar sos tiram, setengah sudu kecil garam, 1 sudu besar tepung jagung, setengah biji bawang Holland, sedikit perahan air limau nipis, kobus bunga, lada benggala, lobak merah, sedikit kacang pea, sedikit kobis panjang dan sedikit sayur pak choy. Bawang Holland Ayung mayang nipis. Kacang pea Ayung buang bahagian tepinya. Kobis bunga Ayung potong kecil. Lobak merah Ayung potong nipis. Ayung gunakan sedikit saja lobak merah ni. Lada benggala Ayung gunakan separuh saja. Dan Ayung potong dadu kecil. Sawi pak choy Ayung potong kecil. Kobis panjang Ayung hiris nipis. Mula-mula kita tumis bawang putih dengan sedikit minyak sehingga kekuningan dan naik bau. Wangi sangat baunya. Kemudian kita boleh masukkan bawang Holland. Kita gaul rata dan tumis hingga naik bau juga. Kemudian kita boleh masukkan sayur yang keras terlebih dahulu, iaitu kobis bunga, lobak merah dan kacang pea. Kemudian masukkan sawi pak choy dan kobis panjang.
Masukkan sos tiram, garam dan stok ayam. Masukkan lada Banggala. Dan terus masukkan sedikit air ke dalam tepung jagung, kacau dan tuang ke atas sayuran kita. Sekali perahkan air limau nipis ke atasnya. Air perahan limau nipis ini memberi keseimbangan rasa pada sayuran kita. Alhamdulillah, siap dah untuk dihidangkan. Tak perlu dimasak terlalu lama. Yang suka rasanya yang agak crunchy. Sedap dihidangkan bersama dengan nasi panas dan dirata begitu saja. Boleh taburkan juga sedikit lada sula ke atasnya. Terima kasih kerana sudi menonton dan sehingga bertemu lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.